So Alip, hari ni kat mana? Hari ni kita nak pergi ice breaking. Ice breaking kat mana? Dekat iceberg. Okey, bendera depan tu. Nampak tak? Dekat iceberg. Thank you. Bye-bye. Eh, nak gana? Sekarang dah sampai bukit bendera. Okay, jadi yang ini kami ada... Datang saya cakap apa? Cakap? Haa, pukul rumah kau tidur. Okay, sekarang ni kita tengah tunggu tiket untuk daripada Nizal. Nizal pergi ambil tiket. Kita beratur lah. Sejatif dia untuk kita merapatkan satu rahim masa hari kita. Kita jumpa. InsyaAllah. Semua orang kat sini. Terima kasih. Kita akan buat meet and greet dengan fan-fan kita sini kan. Hai, sekarang kami berada di Bukit Bendera dan nanti kami akan naik. Itu je? Sekarang ni kami nak bonding. Tak guna. Kenapa kena pakai baju macam ni? Sebab Jamal kata hari ni nak hiking. Lepas tu dia tak bagi tahu aku tau, tak hiking. Tiba-tiba aku seorang je pakai baju hodoh. Orang lain semua pakai baju lawa. Dia orang tengah buat apa? Ice breaking dulu? Ice breaking session. Ice breaking session bersama? Bersama dengan Cikgu Manis. Cikgu Manis. Ramai orang ke? Ramai. Dari Pulau Pinang. English dia apa? Panggil apa? Flag Hill. Ya ke? Bukan Pinang Hill? Mountain Flag. So, sejarah Pinang? Kena tanya sejarah yang duduk sini. Tak, ini second time. Second time. Bashira? First kot. First kot? Kot. I think I've been to Pinang before but memory dia sama-sama. Sama-sama. Fazil? Fazil? Apa? Fazal? Kenapa? First time ke second time? First time. First time juga, teruja? Sangat-sangat teruja. Best. Dapat berjajar. Dekat sini dia jadikan sebagai pusat pemantauan. So dia pacar bendera kat sini. Sebab tu ada meriam-meriam apa semua kat atas tu. Satu lah mula sejarah dia. Where's the meriam? Ayang Kenan? Saya rasa kan, kat sini orang panggil Bukit Bendera sebab dulu jajahan orang Puning. Banyak mobil. Hassan? First time. Bukit Bendera. Ya. Faham. I need some space. Boleh lah, mana-mana. Saya dah pakai video lagu kot. So yang ni yang naik express lane, berapa lama tunggu? Eh, mana ada bus lane? Eh, tak ada. Iya ke? Kena hiking. Betul ke Alia? Impact. Okay, kami nak buat satu grid 2003 punya. Okay, Ram, kita cuba beritahu apa yang sakit mata kat sini. Dia pakai Microsoft Office 2003 untuk design.
Cuba tengok sikit. Regular designer. Form 3 nak buat assignment sejarah. Ha ni lah. Kita pakai. Ada anda yang berminat untuk promo lah. Ada anda yang berminat untuk naik the Habitat Penang Hill. Kenapa macam tu? Kenapa muka dia? Apa benda? Dia shutter. Apa lagi? Dia dengan Anan. Dia masa pula. Ada, dia nak pegang ulang tu. Oh, itu tak convex. Bila masa kau pergi dengan Hanan? Bukit Bendera. Bapak dengan Hanan lah tu. Ada kat belakang kau je. Kehidupan anda sebenarnya di Habitat anda di mana, di hutan. Habitat-habitat di atas ni seperti yang tengah merakap ini, monyet. Dah. Ali, apa main kat sini? Jom. RM6. Apa benda ni? Nasi goreng kampung. Mana kampung dia? Mana kampung dia? Nak cari juga. Pagi tadi dah beli tu kan? Kampung dia. Tidak nak. Happy birthday to Fatiha. Apa dia? Simple. Okay, simple. Bagi tu pilih. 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 Bagi Kita lampau. Jarang kau makan kat pipi. Salah. Wish, tak sedia. Orang kata takkanlah makan tak cinta. Okay. Cikgu manis sangat. Manis sangat ni. Tak mengenal lah Alik. Besar orang kata. Nama diberi. PSN. PSN dah tak tahu lah. Dah lama tak pergi PSN. Saya Kak Ira. Ataupun Kak Ira. Saya hanyalah sebagai penyanyi The original? The original. Orang, let's say kita kata kita salah seorang orang kuat simple lah. Pemikiran simple, digital content director. Oh. Host. Ada satu apa dia? Producer simple show. Budak seni. Dulu asal janitor. Lepas tu janitor tukang lap, tukang kat, tukang ni. Tapi angkat meja, angkat tu. Angkat jalan kulbar. Kulbar. Dan sekarang jadi kau ada. Nama ni tapi besar daripada sini je. Air hitam bawah sana. Bawah sana. Kali boleh tinggal rumah. Duduk pakai bendera. Kerani lah. Eddie betul? Oh, assistant. Eddie, assistant editor. Dengan Nu. Tak nampak penyu pun. Penyu. Serius ada rombat? Posisi? Tengok abang. Semak. Tengok sikit gambar dia. Behind the scene. Lama sih. Aku tak tahu dah aku pukul tu dah bagi kat diorang. Tengah hidup pusing lama. Lama kali dia. Kita kena letakkan gambar lagi dalam video. Dua, bebas. Tiga. Okay, ni tadi. Weh, kelakar pokok. Next, Najib. Dia ni apa benda? Pegang apa? Siang gila. Berarti yang berarti. Yang first tu paling padu lah. Eh, kita tengok ah.
Allah. Muka kau macam Dr. Sam tu. Tak. So Anis, apa perasaan lepas mengalami lelaki-lelaki simple? Gatal kan? Tak, sekali nyaman. Kepada ahli simple juga lah. Terap lah. Orang kata meriam ni berfungsi boleh tembak apa-apa ni. Masuk. Sejak pakai iPhone, Zoom ni. Okey dah. Lawa cun-cun. Apa member? Jadi. Jangan video aku. Bila member? Ni bila member ambil gambar aku. Ram dadah. Tak apa. Oh, ni. Alik, hang nampak kaku Alik. Terus lompatlah. Jangan. Sekarang semua sedang menuju ke mana? Balik. Kalau aku pergi orang tu aku biasa je sebenarnya. Saturday for the second day December 2018, we actually had a team building for Simple Productions. It's purpose to actually like kind of create bonding between Simple team. So this is like to wrap up the whole thing. So we're gonna take a photo, group photo together. Yep, keep on supporting us. Any feedback, you're very welcome. We hope to grow further and higher towards the end. Yeah. I don't know. Dah dah susun dah. Aduh.